Salam sejahtera para pelajar di rumah. Hari ini kita mula dengan topik baru. Topik baru kita kali ini adalah berkenaan dengan nisbah trigonometri. Seperti biasa kita akan mulakan pembelajaran kita dengan uh, pasti uh, standard pembelajaran yang kita akan bincangkan. Alright, standard pembelajaran kita hari ini menyentuh uh, pasti sisi bertentangan. Eh. Mengenal pasti sisi bertentangan. Ini yang kita akan pelajari mengenal pasti. Okey, sisi bertentangan dan sisi berhilang oh, tu, bersebelahan. Okey, berdasarkan sudut tirus dalam segitiga bersudut tegak. Okey, sudut tirus. Nah inilah key point yang yang saya highlight eh yang akan kita bincangkan. Okey mungkin pelajar tanya-tanya apakah sudut tirus dalam bahasa Inggeris kita panggil acute angle. Okey, so saya mulakan terus tanpa membuang masa. Alright, oleh kerana dia menyentuh segitiga bersudut tegak, maka perbincangan kita dimulai dengan sudut tiga bersudut tegak. Okey, saya lukiskan satu sudut tiga, segitiga bersudut tegak. Okey, Kemudian saya labelkan ni A, ini B dan ini C. Nah, benda pertama sekali benda yang kita kena kena pasti adalah sudut tirus. Okey, kita kena pasti sudut tirus. Sudut tirus ataupun dalam English kita panggil acute angle. Okey. Acute angle ini ada berada di, di dua tempat. Satu, dia berada di A satu lagi dia berada di C. Okey, sudut tirus itu berada di sini dan satu lagi dia berada di sini. Okey, itu penting ya. Sudut tirus itu. Pertama sekali yang kita kena kena pasti. Kemudian cikgu nak ulang-ulang sikit uh, sedikit sebanyak tentang teorema Pythagoras yang kita pernah belajar, saya nak sebut tentang hypotenuse saja. Ha, oh, sisi yang terpanjang pada segi tiga bersudut tegak adalah sisi hypotenuse. Okay. okay. kita boleh lihat pada AC. Okay, garis AC. Itu adalah hypotenuse. Nah, apa yang kita berminat adalah garis AB dan garis BC. Itu yang kita berminat. Okay. Kita berminat garis AB dan BC. Okey, garis AB dan BC ini nanti akan menentukan yang mana menjadi sisi bersebelahan sisi berterangan apabila kita diberi satu sudut tirus. Okey, saya teruskan lagi. Saya bagi contoh. Gunakan, saya gunakan segitiga yang sama. Okey. Gunakan segitiga yang sama. A, B, C sudut 90 darjah. Okey, katakan saya kali ini meletakkan sudut tirus itu di sini. Okey, kalau sudut tirus berada di sini, maka benda yang kita kena lihat adalah yang bertentangan dengan sudut itu. iaitu garis BC eh. So kita katakan BC itu adalah sisi bertentangan. Ha. Ataupun kita panggil ni opposite side. Okay. Now, kita tahu AC tadi adalah hypotenuse. <coughs> Maka AB pula adalah sisi bersebelahan. Eh? Okay, so saya tulis di sini. AB adalah sisi bersebelahan. Ataupun kita panggil adjacent side. Okay. Itu kalau sudut dia, sudut tirus dia di A. Okay. Bagaimana pula kalau sudut tirus dia di B? Eh, sorry, di C. Saya lukis satu segitiga lagi. Supaya para pelajar boleh lihat. A, B, C. Sudut tegak di sini. Dan di sini sudut yang diberi. Jadi, di manakah sisi bertentangan? Apabila sudut ini diberi, kita lihat yang itu adalah sisi bertentangan. Maka kita kata AB adalah sisi pertentangan. Manakala yang di bawah BC adalah sisi bersebelahan. Manakala AC kita yang memang tahu tadi, kita sudah tahu itu adalah hypotenuse sebab dia adalah sisi terpanjang. Okey. Now, dengan uh, melihat perbandingan, eh, dengan melihat perbandingan kedudukan, okay, kedudukan angle yang diberi. Lihat di sini, angle-nya di sini. Bila angle di situ, maka BC itu adalah bertentangan. Okay? Now, di sebelah ni, di bawah ni adalah sisi bersebelahan. Okey, kalau sudut dia di C maka bertentangan dengan dia adalah garis AB. Okey, dan di bawah dia adalah BC. Okey. So, itu adalah satu konsep yang semua pelajar mesti tahu dan uh, mesti betul-betul faham ah. Jadi saya ingatkan ini adalah satu video permulaan dan cikgu harap para pelajar semua boleh faham dan boleh uh, mengetahui mengapa sisi bersebelahan dan bertentangan itu berubah-ubah. Dia berubah-ubah sebab dia mengikut kedudukan sudut tirus yang diberi. Ingat, key dia adalah kedudukan. Sekejap, ha? Eh? Okay, kedudukan sudut tirus itu penting. Menentukan okay, sisi bersebelahan dan sisi bertentangan. Okay, so setakat itu untuk hari ini. Esok kalau saya berkesempatan, saya akan hantar lagi satu video dan kita akan bincang lebih dalam mengenai trigonometri ini sekian